Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gudang merar, bu si dengar gudang merar bar jawaran musuh je, na? Onara bikin yang kisah tu sahaja. Aja, bisib bar je. Bisib bar ya, arah main beli gula deh, bud bar ya, jinna sarjuk bawa panggil lagi, wanita lut gula ya. Bisib bar. Tuh aja, yang baju bisib bar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang bu si dengar rosu gudang merar, musuh dia bor musuh. 2500 orang aja, bisib bar ya. Tapi moga ayeru mani masih tuarin lain-lain bisib atau lagu bilang garanda teranda hujan sini mungkin lejar gay. Tapi erah hujan mani kurang sih begus sudur bodoh gay kurang sih orang muti dia kerja gay kerja gay. Tapi yang arah silam ni hariya ini lejar bela. Tapi moga ayeru arah moga lah masih tu tu beli hari. Moga agu tu ayeru moga ini lejar gay. Tapi orang masih tuar bisib sudur bodoh gay bilir. Farah guna pura dihalai bahas deh. Tapi Farah mula pura dihalai bade. Ekkan musta cilia musti yang dua ingla sudur budur gurih lede. Onara bihi sunduk sayu dia ekkan aguria. Soala jual orang ekkan kengko hilai. Abu boleh sini memfaru hari waktu bawa hilai dia. Saat burlu hilai jadi hong. Kesat kesat gurih kaya la gurih kesuara kaya jadi. Makukolak. Ya ya hong bihi makukolak ada agur agur jadi hong. Hong hong. Kaya ada tosu sarugri air biri gurih dia. Soala jual orang. Apa yang aku lakukan so? Jaya sih mak bujara cara aku orang berazia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kita aku rasa kerjaya saya kalau mak. Assalamualaikum.